Alright, good morning everybody. Hari ni saya super excited. Selamat kembali ke channel Honda guys, bersama saya Ing. Dalam video ni you guys akan nampak muka saya. Saya nak bagi korang enjoy the view, the all new Honda Civic Type R FL5. The detail review saya dah buat pada beberapa bulan lepas. You guys boleh klik link dekat atas and then you guys boleh tengok apa perubahan yang Honda dah buat pada Honda Civic Type R ni. Dekat depan ada M4. Macam on the spec sheet, you guys boleh nampak yang Honda dah tambah sikit power for the Civic Type R. Dia sekarang menghasilkan 315 horsepower dengan 420 Nm of torque. Sebab Honda dah revise turbo system dia, and then the exhaust system pun Honda dah revise, menjadikan dia lebih efficient. Bukaan intercooler tu dah lebih besar, so penyujukan dia dah lebih better daripada before lah. Kita bukan nak race pun, kita just nak have fun je. Alright, so Honda Civic Type R menggunakan suspension MacPherson strut dekat depan, multi-link rear suspension, if I'm mistaken. You guys boleh tengok detail spec dekat Honda punya website. Sebab hari ni saya memang lupa dah habis semua spec, sebab memang saya nak enjoy driving kereta sport kegilaan rakyat Malaysia. FL5 ni dia menggunakan tayar yang 1 inci lebih kecil daripada FK8. Macam sekarang ni dia menggunakan tayar 19 inci, tapi saiz tayar tu dah dilebarkan sikit. Sekarang ni 265/40/19 if I'm not mistaken. And tayar yang di-equip dengan Honda Civic FL5 ni adalah tayar Michelin PS4S. So for straight line, no doubt Honda Civic Type R FL5 memang shouldn't be any problem. Tapi kereta ni actually paling best if you guys driving dekat B Road, pergi Genting, Kuala Kelawang, enjoy the cornering and all that. Dekat situlah tempat sebenar untuk Honda Type R ni. Honda cipta Type R ni dengan handling yang baik, so you guys boleh enjoy the cornering, the suspension setup dengan high rev engine dekat that place. Saya tak nak cakap banyak, I nak you guys enjoy the view je. Alright, FL5 sekarang datang dengan Honda Sensing Safety Switch. Yelah, harga RM400,000. Come on man, takkanlah Honda nak bagi cekai punya spek kan. So this is the spec yang you dapat. First time for Honda Civic Type R, dia datang dengan Honda Sensing Safety Switch. Lepas tu datang dengan wireless charger, which also the first time for the Type R. And what else? For Malaysian spec, Honda Malaysia hanya bawa satu colour saja, which is Championship White. Okay, tak macam market-market lain. Ada Boost Blue, which is very nice.
kan, dia memang nampak kena betul lah boost blue tu dengan FL5 ni. Kita harap lah, let's say next year Honda bawa masuk lagi unit-unit FL5 ni, maybe ada variation of colours yang bakal-bakal owner boleh pilih. Merah, dia ada Nardo Grey, which is also quite nice, kan? Cornering, I rasa itu downforce lah. More better downforce. Yeah. Dia itu tayar tak ada apa-apa pun. Betul. Tadi rasa macam dia lagi lekat dekat jalan. Ha, dia lagi lekat dekat jalan. Kan? So sebab maybe sebab tayar dia dah lagi, dia dah lagi wider tayar dia. Dia punya body pun wider. Ah, ha, body wider, lower, bigger than before. Tapi dia punya boot space kecil sikit lah daripada yang lama. Yang lama, tapi semalam saya buka pun saya nampak lebih besar. Ha, tapi kecil pun dalam 10 liter je. Besar juga. Alright, so kita baru je lepas stop makan kejap. I nak you guys untuk keep supporting us by subscribe to the channel. And jangan lupa tekan button loceng sekali, so you guys akan dapat notification video-video latest daripada The Honda Guys lah. And thank you juga untuk kita punya main sponsor Honda Balenheim Motor. Dia ada dua outlet, satu dekat Seremban dengan Melaka, yang supporting us. Dia yang banyak pinjamkan kereta-kereta diorang untuk kita buat review dalam channel ni. And saya nak juga korang yang mana view tapi masih belum subscribe to the channel untuk tekan button subscribe tu, sebab benda tu free. So dengan you guys subscribe the channel, akan saya dapat hasilkan video-video yang lebih berkualiti and advance next time. Tapi dengan syarat korang kena tekan button subscribe tu sekarang. Oh, tapi dia punya grip memang ni lah, eh. Terasa grip dia, eh. Kita tak rasa kereta ni dia apa? Dia lekat kat jalan. Oh, kan? Cantik. Sebab tayar dia lebar lah, ingat. Ada lebar. I hope you guys enjoy this kind of video. Saya try buat POV style macam ni untuk you guys enjoy the view, apa yang saya nampak while I'm driving all those car, especially the Type R model lah. Happy New Year to all. Jangan lupa untuk like, share, subscribe di Honda Guys. Keep supporting us. And I'm Ik, signing off from this week video. Bye bye. Happy New Year. Biar-biar-biar, I keep recording. Keep more. Showroom dia besar.